Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Pemecatan dan penggantungan ahli UMNO secara besar-besaran merupakan usaha terdesak pemimpin parti itu supaya kedudukan mereka tidak tergugat. Naib Presiden PAS Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah berpendapat tindakan itu mungkin akan membawa kepada penentangan, dalaman dan protes secara senyap dalam parti itu. Menurut beliau, kesan besar lain sudah tentu mengakibatkan kehilangan besar sokongan kepada parti itu pada pilihan raya akan datang. Mungkin ramai ahli yang masih kekal dalam parti ada hubungan dengan pemimpin dikenakan tindakan itu. Mereka inilah bakal memprotes secara senyap kepada parti, katanya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyampaian watikah pelantikan ahli majlis pihak berkuasa tempatan Negeri Kelantan 2023 di sini pada Isnin. Muhammad Amar memberitahu daripada maklum balas dan laporan sebelum ini boleh dikatakan tindakan berkenaan. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.